Udah page berapa? Muka surat. Al-54 Ustaz. 454. 454 ayat 24. Ya, boleh okay. Dah, boleh, boleh. Dah boleh mula? Dah, boleh, boleh. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma ya bi kita bika absurana wa syrah bi suturana wa sta'amil bihi abdanana. Wa atliq bihi ala sinatana wa qawi bihi jananana wa asri' bihi fahmana wa qawi bihi azmana bi hawlika wa quwwatik. Innahu la hawla wa la quwwata illa biki ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, kita sama-sama panjatkan syukur kehadirat Allah Ta'ala. Pada petang ini sekali lagi kita dapat bersama untuk sambung bacaan Al-Quran Al-Karim kiraat Hamzah riwayat Khalaf dan Khalad masuk ke muka surat 454 daripada surah Sad juzuk yang ke-23 insya-Allah mulai daripada ayat yang ke-24 kita mula dengan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Okey, mula dengan Kak Natrah ayat 24-26. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا يبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راقعا وأنا فخر وراكعا وأناب فخر وراكعا وأناب. دو وجه كان أستاذ دو وجه أنما فتناه فاستغفر ربه وخر وراكعا وأناب وخر راكئا واناب فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. يا دا بني sekali lagi يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. Terima kasih Ustaz.
Okey, sama. hukum yang biasa saja tadi kita dengar ma'ab. Ma'ab itu tashih saja ketika waqaf berbeza dengan wa'anab. Kan? Ma'ab dengan wa'anab beza. Kalau ma'ab hanya tashih, kalau wa'anab tadi kita dengar Natura buat dua track lah untuk kolak, dua track untuk kolak. Sebab dia dikira berada di tengah kalimah yang didahului oleh huruf tambahan. Okey? Baik. Seterusnya, 27. Kak, apa ni? Yasun Cina, silakan. Assalamualaikum, Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ma khalaqnas samaa'a wal arda wa ma bainahuma batila. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا بَاطِلًا ذَلِكَ ظَنُّ الَّذِينَ كَفَرُوا فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مِنَ النَّارِ أَمْ نَجْعَلُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ كَالْمُفْسِدِينَ فِي أرض أم نجعل المتقين كالفجار في وعملوا الصالحات كالمفسدين يا أمي daripada أم juga ya okay أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار كتاب أنزلناه إليك مبارك ليتدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب ulul albab lepas tu waliyatazakkara ulul albab wali ini baca tiga wajah juga katanya nakal sakta dengan takik kan takik tak ada oh takik tak ada okey sakta ah ya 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 nakal dengan sakta saja takik tak ada ketika ah, yeah, yeah. ada alif lam Ah ya ya betul betul betul. Okey. Lepas tu baca sakta. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakul liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Ulul kalau nak nakal ulul. Ah biar ringan je. Ya ya ya. Waliyatadhakkara Kara ulul albab. Eh betul tak Ustaz? Ulul albab. Betul ya? Okey okey. Lepas tu baca ta juga ya Ustaz eh. Waliyatazakkaru ulul albab. Waliyatazakkaru ulul albab. Dua wajah lah eh. Ketika baca dengan tahqiq pada kitabun anzalnahu dan bila kita saktah kitabun anzalnahu pun sama. Sama ya. Okey. Wa wahabna li Dawud wa Sulaiman. Ada wow. Banyak wow sangat tu. Dawud la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wa wahabna li Dawud Sulaiman. Okey. Ni'mal 'abdu innahu awwab. Okey. Idh 'urida 'alayhi bil 'ashiyyi safinatul jiyad. Faqala inni ahbabtu hub بل خير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فأطفق مسحا بالسوق والأعناق
ولعناق. صدق الله العظيم. Kata-kata juga lah. Dah banyak kali baca pun tu kata-kata. Okey. Al-Albab dengan Wal-A'naq. Ceritanya sama. Al-Albab, Wal-A'naq. Itu kalimah yang ada alif lam. Ketika waqaf, hanya dua je. Sakta, naqal. Itu aja. Terima kasih. Okey. Baik. Sambung ayat berikutnya. Dr. Amnah. Silakan. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب فأخرنا له الريح تجري بأمره رخاء فَسَخَّرْنَا لَهُ الرِّيحَ تَجْرِي بِأَمْرِهِ رُخَاءً حَيْثُ أَصَابَ والشياطين كل بناء وغواص. نعم بارك الله فيك. نعم لا استأذن. والشياطين كل بناء وغواص. كل بناء. وغواص فآخرين مقرنين في الأصفاد في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمس بغير حساب فامنن أو أمن بغير حساب فامنن أو أمن بغير حساب ووجهنا تحقيق dengan سكتة وَإِنَّ لَهُ عِندَنَا لَزُلْفَى وَحُسْنَ مَآبٍ تَسْهِيلٌ tadi macam tadilah yang kat nak tahu tadi kan satu wajah je wahusna mab okey عبدنا أيوب إذ نادي ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب بنصب وعذاب برجلك هذا مغتسل بارد وشراب هذا مغتسل بارد وشراب هذا مغتسل بارد وشراب Okey, sama. Alhamdulillah. Okey, kalimah ma'ab sama yang telah kita jelaskan tadi. Tadi alif lam ketika waqaf pun sama dah ada. Yang lain bila warna ma'al warna sakin maksud pun yang sama.
ada ya idhafah. Ya idhafah pada masani. Masani masani syaitan. Okey. Baik, terus ayat yang berikutnya. Hai, jap. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa zikri li ulilal sejak nak ulang kat mana ni rahmatan minna wa zikri li ulilal bab li ulil albab. Okey. Wa huz biyadika dirsan fatrib bihi wa la tahnas. Inna wajadnahu sabira ni'mal 'abd innahu. Situ kalau waqaf ni'mal. Oh. Mana Ustaz? Ni'mal. Nak berarti macam mana tadi? Ni'mal. Selamat saya. Kena ada ba, kena ada dal. Ni'mal abd. Ni'mal abd. Abd. Ada kat situ. Ya, ada kol-kolah kan Ustaz ini? Ada kol-kolah ba, ada kol-kolah dal. Semuanya dah jadi ba tu dah surah. Dal tu kubra tapi dia tahap matabak yang bawah sikit lah sebab sebelum dia tu mati. Abd. Jangan abd sampai setakat ba saja. Jadi hilang dal kalau nak waqaf. Kalau susah sambung ni'mal abdu innahu. Lagi senang. Okey, ulang Ustaz, saya buat sambung. Ni'mal abdu innahu awwab. Wazkur ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Ya'qub ulil ab. Ini tak dah. Wa Ishaq wa Ya'qub ulil aidi wal abqar wal abqar wa zkur ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Ya'qub ulil aidi wal abqar. Ulil aidi tu baca saktah ke? Ulil ta. Lepas yang kedua tahqiq. Okey, cuba baca sekali lagi wajah tahqiq pada ulil aidi. Daripada awal Ustaz. Wazkur ibadana Ibrahim wa Is Haqa wa Ya'quba ulil abdi wal abqar. Bila kita baca tahqiq pada ulil aidi wal absar tak boleh saktah. Oh ya. Dia kena gini, kalau kita saktah dia mula saktah lepas tu tahqiq. Kalau kita saktah pada ulil aidi, bila saktah pada ulil aidi wal absar, kena saktah dia sama. Ulil aidi wal absar, dia samalah. Maksudnya kalau yang pertama saktah, yang kedua kena saktah. Dan yang kedua dia kena plus. Lepas tu kita kata tambahlah ya. Kena tambah lagi wajah kedua nakol. Boleh faham? Itu kita, kalau kita baca saktah pada al-aidi.
Bagaimana wal absar sakta dan plus dengan nakon. Okey, kita pun baca pula track yang berikutnya ialah tahqiq ulil aidi. Bila kita tahqiq pada ulil aidi, kita tak boleh tahqiq pada wal absar sebab ustaz dah sebut tadi. Nak waqaf pada alif lam tak ada tahqiq. Nak waqaf pada alif lam tak boleh tahqiq. Jadi nak baca apa? Nak saktah tak boleh sebab kita tak saktah pada al aidi. Yang boleh hanyalah naqal. Naqal sahaja. Boleh ingat? Okay, saya ulang balik ustaz. Boleh ingat? Okay, saya ulang balik. Kalau saya tak ulang boleh, semua. Kena tengok dalam buku ustaz. Mana buku yang? Ya, tadi ustaz tengok dah ustaz. Muka surat. Berapa? 12. 12. Tadi nak tengok 12. Muka surat 12 Muka surat 12. Sekali. Jadi contoh yang didatangkan di sini. Wal arud dengan lil anam. Tengok dia ayat dia macam mana kan. Wal ard dengan lil anam huraian dia. Apabila dibaca wajah saktah pada wal ard, kita tukarkanlah wal ard tu kita gantikan dengan al aidi. Okey. Wal ard sebab wal ard itu alif lam pertama, al aidi alif lam pertama. So kita letak al aidi tu di tempat wal ard. Bila kita baca wajah saktah, siapa yang baca wajah saktah ni bagi kira hamzah lah. Kira hamzah ni khalaf dengan khallat. Jadi sampai di lil anam ni kita ganti dengan wal absar. Itu apa? Harus dua wajah. Saktah atau naqal. Sebab tu buat dua tadi. Bulin, idi, wal absar. Satu. Wal absar. Dua. Baik. Seterusnya. Apabila dibaca wajah tahqiq. Ulil aidi. Tahqiq. Itu siapa? Pallad. Bila baca ulil aidi. Bukan saktah. Kita tahqiq. Maka pada wal absar, tengok macam mana nak baca. Akal, dibaca okay. Dengan wajah naqal. Dia tak ada sebut akid. Dia sebut saktah. Okay. Baik. Boleh, silakan. Okay, saya ulang balik ustaz. Boleh. Wazkur ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Ya'qub ulil aidi wal أبصار ولا بصار واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي ولا بصار. إنا أخلصنا. Ya, 6. Enam. Cukup lah, 6. Dah lanjut. Inna ahlasna. Tak cukup, baru 4. Barakat. Okay. Inna ahlasna hum bi khalisatin zikra. Inna أخلصناهم بخالصة ذكر الدار. سانكر أجر. وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. الأخيار. واذكر إسماعيل والليس وذا الكفل. واذكر إسماعيل والليس وذا الكفل. وكل من الأخيار من الأخيار. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. هذا ذكر
وإن للمتقين لحسن مآب جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب Okey, sampai 51. Alhamdulillah. Yeah. Baik, kalimah maaf sekali lagi jumpa. Dan ada fasih huruf tadi. Walaysa'ah. Walaysa'ah betul. Walaysa'ah. Ada alif lam berapa tempat tadi. Yang penting boleh faham bagaimana kalau berhimpun dua alif lam dalam satu ayat. Yeah. Okey, kita terus lagi ayat berikutnya. Kak Fazil, Kak Fazilah, silakan. Assalamualaikum, Ustaz. Alhamdulillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa indahum qasiratut tarfi atrab. Hadza ma tu'aduna liyaumil hisab. Inna hadza la rizquna ma lahu min nafad. Hadza wa inna li طاغين لشر ماب جهنم يصلونها فبئس المهاد هذا فليذوقوه حميم وغساق حميم وغساق وآخر من شكله أزواج هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا بئفا في النار كسفت Okay, sama-sama. Alhamdulillah, itu senang je yang dalam ayat bacaan tadi, kalimah maaf, jumpa lagi kalimah maaf dan yang lain sakin mafsul ada dan mat-mat itu panjang enam harakat lah, masalah tawilah kemudian idom bila runnah dan ma'al runnah ayat 57. Okay, lima selesai ayat muka surat berikutnya, muka surat 456 tadi, maksud muka surat berikutnya 457. Silakan Kak Zarina. فقالوا ما لنا لا نري رجالا كنا نعدهم من الأشرر سوري تقليل وقالوا ما لنا لا نري رجالا كنا نعدهم من الأشر أشر لجي أشر بس كتاه dengan نقول وقالوا ما لنا لا نري رجالا كنا نعدهم من الأشرار patut-patut minal je Ustaz, minal lashrar boleh Ustaz? Okey, betul ittakhaznahum
سور سي اتخذناهم سخريا ام زاغت ام زاغت عنهم زاغت اتخذناهم سخريا ام زاغت عنهم الابصار عنهم الابصار اتخذناهم سخريا ام زاغت عنهم الابصار عنهم الابصار ان ذلك لحق تخاصم اهل النار قل انما انا منذر قل انما انا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار وما من إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشر من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Habis sampai situ ke? 72. Okay. Dalam ni dia salah nombor. Dia buat 82. Okay, ada video ambil warna pada Iyuhi ayat 30. Dan tadi Minal Ashrar tadi ayat 62 atas sekali kita tengok dia jalan-jalan jumpa yang taklil banyaknya imalah. Yang ni berkaitan dengan kalimah Al-Ashrar yang mana dia ada dua ra di sini, satu baris bawah dan sebelumnya baris sebelumnya ada alif, ya, ada alif dan sebelum alif tu juga adalah huruf ra. So dipanggil ra yang berulang lah. Jadi dibaca dengan taklil, ya. Kemudian yang lain tu sakit mafsul hukum biasa, tahqiq ataupun boleh juga saktah untuk khalaf dan khalat tahqiq saja satu wajarah. Okey, 7383 tak ada orang. Kak Lina. Okey, silakan Kak Lina. Fasajadal malaikatu kulluhum ajma'un. كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. Okay.
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال فالحق والحق أقول جهنم منك ومن تبعك منهم أجمعين قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين قل ما أسألكم عليه من أجر قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين إن هو إلا ذكر للعالم ولتعلمن نبأه بعد حين. أوكي baik alhamdulillah hukum daripada bacaan Kalina tadi hukum sama yang dah kita jelaskan sebelum ni ada tanwin bertemu dengan waw bila wana khalaq dan wana khalada. Kemudian ada banyak juga kalimah yang mengandungi huruf hamzah tapi tak waqaf, tak kebetulannya waqaf. Dan ayat yang ke-82 ada sakin mafsul juga la'uwiyannahum ajma'in. Yang ini kita kena ingat ya, yang mati, huruf mati bertemu hamzah itu adalah daripada mim jamak. So dia tidak ada naqal. Dia cuma ada sini tahqiq dengan saktah saja. Jadi kena ingat yang mim jamak tak berlaku naqal. Okey, selesai kita baca surah Sadiq. Kita masuk surah yang baru, surah Sadiq. Okey, nanti ya. Okey, kita start. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أنزل الكتاب من الله العزيز الحكيم إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن
إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفي لو أراد الله أن يتخذ ولدا لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفي مما يخلق ما يشاء ما يشاء ما يشاء ما يشاء ما يشاء لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفي مما يخلق ما يشاء ما يشاء ما يشاء ما يشاء ما يشاء لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفي مما يخلق ما يشاء ما يشاء ما يشاء ما يشاء ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار خلق السماوات والأرض بالحق خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار. Sama. Okay, pada ayat yang keempat itu kerapnya yang biasa je. Cuma untuk kita ulang kaji sini boleh tengok ada saking mafsul di awal. Kemudian ada tengahnya idgham bila ghunnah. Kemudian hujungnya ada kalimah yang berhamzah dan waqaf. So, sama ada khalaf dengan wajah tahqiq sakin mafsul, khallad dengan wajah tahqiq dan khalaf dengan wajah sakta sakin mafsul, ya syah tu tak dibaca dengan lima wajah lah. Jadi kalau total dia jadi 15 lah itu. Ya. Okey. Baik, musamma yang ayat kelima, li ajali musamma nak diwakafkan maka jangan lupa imalah li ajali musammi. Tapi kalau kita sambung dia tak ada imalah lah. Dia fatah tapi akan berlaku sakin mafsul, tahqiq dan saktah untuk khalaf, khalad hanya tahqiq saja. Baik, selesai 458. 458 masuk 459. 6 hingga 7 tak ada pembaca. Saya baca. Okey, silakan. SM6906. ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج وتخلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج ولكم من نفس واحدة
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل bila boleh last kali yang last ya, boleh baca yang last kali, yang last kali putus-putus suara. Khalaqakum min nafsin, khalaqakum min nafsin wahidatin. Ini yang last eh? Alas bilawunah. Nasab. Yang nak yang last dia ma'lawunah. Dia bilawunah dia sekali je dalam track ni. Khalaf hanya ada satu track saja. Khalaf yang ada dua. Maksudnya bila kita dah selesai khalaf, bilawunah dan sakta, kita akan baca khalad ma'al gunnah sakta, ma'al gunnah tahki. Ha gitu. Maksudnya yang pertama sakta bilawunah. Sebut bilawunah dulu. Bilawunah sakta. Bilawunah sakta. Ha. Lepas tu yang kedua ma'al gunnah sakta. Gunnah sakta juga. Ha, yang ketiga sakta ma'al gunnah tahki. Sakta al-launa sakta. Okey. Yang pertama bilauna sakta. Mhm. Yang kedua tahki ma'auna. Tak sebut ma'auna dulu. Ma'auna. Sebab kita jumpa point tu dulu kan? Okay, kita jumpa point tu dulu. Jadi sebut yang mana A yang mana B tu. Yang A yang jumpa dulu. Jadi yang nombor satu bilauna sakta. Okey. Yang kedua ma'aruna tahqiq. Sakta juga. Ma'aruna sakta juga. Ha. Yang ketiga bilaruna tahqiq. Ha. Bilaruna dia cuma ada satu track je, bilaruna. So yang ketiga tu yang ketiga bilaruna. Ha? Yang ketiga ma'al-gunnah. Ha, yang ketiga ma'al-gunnah dengan? Tahqiq. Tahqiq lah sebab ma'al-gunnah ma'al-gunnah saktah dah ada nombor dua. Ma'al-gunnah tahqiq lah. Bilal-gunnah hanya ada satu track je. Tak boleh lagi nak sebut yang kedua, yang ketiga, yang keempat. Tak boleh lagi. Sebab dia ada satu je. Bilal-gunnah saktah. Ma'al-gunnah saktah. Aguna pasti. Okey. Boleh. Saya sambung ya. Baik, silakan. Yakhlukukum fi butuni inni. Yakhlukukum fi butuni ummahatikum khalqam min ba'di khalqin fi dhulumati thalath. Dhalikum Allahu rabbukum lahul mulk. La ilaha illa hu fa anni yusrafun. Allahumma inni a'udhu bika min shari ma kuntu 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 a'udhu bika min sh
رَبُّكُمْ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. Okey, habis 6-7. Alhamdulillah. Baik, tadi dah. Okey, sama. Ada pasir huruf. Immihatikum. Ya. Immihatikum. Untuk maklumannya. Okey, cuma kalau kita mula
dia akan ummahatikum. Kalau mulalah. Tapi tak disambung, fi butuni ummahatikum akan jadi baris bawah. Jadi so, sambung beza dengan ibtidak. Ya. Maknanya kalau orang terbaca yakhluqukum fi butuni ummahatikum, dia pun nak mula pada kalimah situ, yang bergaris tu. Dia akan mula ummahatikum. Tapi dia tak sesuai. Kalau nak mula ummahatikum tak sesuai lah. Cuma nak, kalau ikhtibari tu, itulah caranya kalau nak mula ya. Okay. Ada tempat lain tak Ustaz? Berlaku macam ni untuk tidak ada kelainan selain pada ni. Ada istirahat juga untuk apa ni, Hamzah? Dan surah lain maksudnya? Dalam Quran untuk qiraat Hamzah ada tak berlaku mana-mana tempat lain yang kita mulakan macam Ustaz ini je lah, saya ingat Ustaz. Adakah ini infirad untuk Hamzah juga? Untuk ibtidak? Untuk Hamzah lah ni, kita bincang untuk Hamzah lah, bukan qiraat. Tak, infirad maknanya kalau dengan qiraat lain tanyalah, mana tahu ada. Infirad. Okey, tak, ini Hamzah je. Hamzah. Yang baca dengan nak mula tak yang sambung tadi yang sambung immi hatikum tu kalau tak silap Ustaz dia bagi hamzah je. So, kalau nak mula ummahatikum ya dia dengan ni sorry, dia dengan kisai. Oh okey, kasih. Dia dengan kisai imah pun. Tapi dia agak kalau nak mula lah, kalau nak mula tu bagi semua qiraat ummah. Yang lain baca ummah lah. Ummahatikum. Kasih. Kejap, ada beza ya kisai. Kejap tengok. Antara dua tu dia beza sikit. Dia beza pada huruf mim. Dia beza pada huruf mim. Kalau ibarat atas immihatikum kan. Kisai ibarat atas ni. Kalau kisai imma. Immahatikum. Immahatikum. Tapi yang kira lain baca ummahatikum termasuklah itu ketika wasal bagi qiraat yang lain dan juga bagi semua qiraat yang kalau nak mula pada kalimah tersebut ummahatikum. Di qiraat lah kita kata boleh nak sebut bagi hamzah saja yang baca ini. Okey. Baik. Kak Norisha. 8-10. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza massal insana dhurrun da'a rabbahu muniban ilayhi tsumma idza khawwalah muniban ilayhi tsumma idza khawwalah وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَا رَبَّهُ مُنِيبًا إِلَيْهِ ثُمَّ إِذَا خَوَّلَهُ نِعْمَةً مِنْهُ نَسِيَ مَا كَانَ يَدْعُو إِلَيْهِ مِنْ وَجَعَلَ لِلَّهِ أَنْدَادًا لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِهِ قُلْ تَمَتَّعْ بِكُفْرِكَ قَلِيلًا إِنَّكَ مِنْ أَصْحَابِ إِنَّكَ مِنْ أَصْحَابِ النَّارِ إِنَّكَ مِنْ أَصْحَابِ النَّارِ أَمَّنْ هُوَ قَانِتٌ آنَاءَ اللَّيْلِ سَاجِدًا وَقَائِمًا يَحْذَرُ
الآخرة ويرجو رحمة ربه وقانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر. Wakaf anjana tadi? Wakaf imam? Wakaf anjana? Oh, kena betul-betul. Dia ada lima dengan enam dengan dua tashil. Silap-silap. Okay, salah kata tak apa. Itu itirori. Tapi kita tetap kena ikut track dia kalau wakaf. Ya? Terlepas Ustaz. Ulang balik Ustaz. Wajah yang saya buat yang solat ni Ustaz kena ulang daripada kholaf. Kholaf wajah pertama ya Ustaz? Ya. Yeah. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه وقائما يحذر Darul akhirat. Track yang kedua eh? Tiga. Tadi track yang kedua Ustaz, ni yang ketiga. Ha? Track yang keberapa ni? Okay. Mula-mula saya buat khalaf. Khalaf saya buat sakit masuk tu saya takik. Saya bila guna kepada pada jidan waqa dengan ima yahzaru dan sakta kepada alif lam. Okay. Lepas tu saya buat wajah khalad, dengung pada waw dengan ya dan sakta kepada alif lam. Sekarang saya buat khalad wajah kedua tahkik kepada alif lam. Okey, baik. Ya darul akhirah, ambil situ. Okey. Ya darul akhirat wa yarju rahmata rabbi. Okey. Wajah khalad pendek. Aman huwa qanitun ana الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب الباب قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Baik, alhamdulillah. Okey, kita sampai sini kan. Ayat yang ke-10, 459 surahnya 2023 pada surah Az-Zumar. Bacaan yang terakhir tadi Tuan Aisyah ada 4 track tadi dengan ambil perhatian. Dalam ayat itu ayat yang ke-9 adanya sakin mafsul, kemudian ada tanwin bertemu waw, kemudian ada tanwin lagi bertemu dengan ya, lepas tu ada alif lam. Ya, di track cuti tadilah, kemudian dengan kholaf, kemudian khalad dan akhir dengan kholaf sekali lagi. Okey, Allah alam, kita berhenti di sini. InsyaAllah kita sambung pada pertemuan yang akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma hamdana bil Qur'an waj'alna ni'mama wa nuran wa hudan wa rahmatan Allahumma dzakirna bima lisana wa 'allimna mimma ja'alna. Rizqna tilawata wa ana alayna wa atrafa an-nahar wa ja'alna lana hujja ya rabbal alamin sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.